KPM. Itulah dia, DK Berting. Hah? Apa? Lambai. Nak lambai ke? Hah? Oh, bukan DK Bertingkah? Ini bukan DK Bertingkah ke kita belajar? Alamak, itu tarian apa pula? Ni murid-murid. Ni. Tahu tak tarian apa ni? Tak tahu. Okey, cikgu mana cikgu? Cikgu tak tahu. Cikgu mana? Tak tahu juga. Alamak, tak apa. Kita tengok dulu profil guru hari ini yang mana beliau mesti tahu itu tarian apa yang kita nak belajar. Jom kita tengok. Apa khabar? Alhamdulillah. Lama tak jumpa, eh? Ya, apa pula? Minggu lepas kan kita dah jumpa, cikgu. Minggu lepas. Minggu tak jumpa. Yang mana kalau sebelum ni kita ada belajar episod tu, cikgu. Okay. Kalau tadi kan, waktu mula-mula tu kan, saya tengok cikgu dan juga penari-penari cikgu ni, ada macam menari, saya tengok macam Zapin. Tapi bila dua kali pandang pun, macam bukan Zapin pula. Itu sebenarnya tarian apa, cikgu? Okey, sebenarnya tarian tu adalah tarian Zapin Pekajang. Zapin pernah dengar tak? Zapin Pekajang, dia datang daripada Johor Bahru ke? Ya, daripada Johor Bahru. Tetapi kalau nak tahu Zapin Pekajang ni, macam mana nama Pekajang tu boleh diwujudkan? Adakah ada kena mengena dengan satu Kajang? Bukan. Bukan. Yeah. Disebabkan oleh nama dia, nama kampung dia adalah Kampung Pekajang. Sebab itu terciptanya nama Zapin Pekajang. Itulah Zapin Pekajang. Tapi cikgu, kalau setahu saya lah kan, DK Bertingkah kita belajar dalam 3 ke 4 ragam. Betul. Tapi yang tadi saya tengok macam memang meragam saya tengok, cikgu. Berapa banyak ragam sebenarnya yang ada dalam DK pula. Zapin Pekajang ni, cikgu. Okey. Sebenarnya Zapin Pekajang ni ada 13 ragam kalau aku nak tahu. 13. Aku nak belajar ke hari ni sampai 13 ragam? 13 ragam, cikgu, ya. Ya, betul. Okay, hari ni cikgu akan ajar 3 ragam sahaja. Ragam 1, ragam 2 dan ragam 4. Okey, 1, 2 dan 4. Mana 3 ya, cikgu? Mana nombor 3 pergi? Tak. Sebenarnya kalau kita nak ikutkan Zapin Pekajang, dia punya ragam agak susah sikit. Jadi cikgu ambilkan ragam-ragam yang asas supaya murid-murid di rumah boleh belajar dengan senang dan tidak susah untuk kita lakukan pergerakan itu. Macam saya semalam adalah buat research. Yang mana Zapin Pekajang ni dulunya kaum-kaum lelaki kan? Betul. Sebenarnya kalau nak tahu dahulu, penari lelaki sahaja yang menari Zapin Pekajang ini. Sebab lelaki melambangkan kegagahan mereka ketika menari. Itulah kelebihan. Tapi aku nak tahu tak pengasas tarian ini. Siapa, cikgu? Arroyalham Encik Rashid Riona. Tapi aku kena faham. Walaupun dahulu penari lelaki yang menari, tetapi setelah direvolusikan, penari perempuan pula menarikan tarian Zapin Pekajang ini. Sebelum tu cikgu kan, sambil-sambil kita cerita pasal mengenai Zapin Pekajang ni, ingat?
belajar-belajar juga, tapi kita kena sentiasalah patuhi SOP, cikgu. Betul. Sebab itulah kita kena sentiasa patuhi SOP, cuci tangan dengan kerap, pakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Betul. Sebelum kita nak berhenti rehat ni, cikgu, saya nak minta dulu cikgu menggunakan sanitasi terlebih dahulu ni, cikgu. Okey. Selepas ini kita akan belajar Zapin Pekajang. Semuanya dalam Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Aja. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, masih lagi menyaksikan Kurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Itu sahaja ragam yang kita belajar hari ini. Jadi kalau tahu apa lagi, kita jumpa lagi dalam Kurikulum Kesenian. Bukan. Ha? Bukan itu ke, cikgu? Saya ingat itu Zapin sebenarnya. Itu bukan Zapin. Itu main hentam kromo saja. Ya. Okey. Baik. Cikgu, kita boleh mulakan kelas kita. Okey. Pertama sekali, cikgu nak tanya. Alat muzik apakah yang dipakai dan dimainkan dalam Zapin? Senang sangat, cikgu. Ini cikgu, gambus cikgu. Betul. Alamak. Lagi. Dan lagi gendang atau perebana dan maruas. Oh, maruas. Cak Lempong tak ada, cikgu? Cak Lempong tak ada. Itu kalau untuk tarian endang, tarian piring, menggunakan Cak Lempong. Okey. Baik, cikgu. Yang pertama adalah kita buka tangan. Sepatutnya kalau untuk Zapin, kita genggam tak sudah Kalau genggam lihat, jangan terlalu genggam. Okey. Jangan terlalu buka sangat. Kita genggam tak sudah. Oh, dia macam genggam tak nak genggam. Lepas tu kalau untuk perempuan, dia punya tangan jangan terlalu besar ataupun jangan terlalu kepit sangat. Okey? Dia perlukan level yang sederhana. Kalau lelaki, untuk lelaki, gagah. Gagah. Oh. Nampakkan kegagahan lelaki lah. Kalau untuk perempuan, kurangkan sikit awak punya ni, okey? Motifnya adalah kita memegang bunga emas sebenarnya. Bunga emas. Ya, sepatutnya akan ada bunga emas di tangan, tapi kalau pelajar-pelajar murid-murid nak tahu, murid-murid boleh search dekat Google untuk tahu bunga emas tu apa. Okey. Alright. Okey, kita tengok kita buat langkah yang pertama dulu, okey? Bukakan langkah, cuci kaki kiri. Okey. Lepas tu letakkan kaki kiri. Letak kiri, masuk balik. Masuk balik. Kemudian buka kaki kanan. Pacakkan kaki kanan. Dan posisi dia begini. Dua, satu, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, satu, tiga, empat. Sama juga yang ke belakang. Kita akan buat gerakan yang sama. Tam. Sebelum tu. Cikgu nak bagi tahu yang melodi untuk yang first tu tam ta da dam tam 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 ta da dam tam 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 tam. Baru masuk gerakan ragam pertama. Yang itu. Ya, betul. Okey, kalau ikut melodi lagu itulah. Tam ta da dam tam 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 ta da dam tam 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 tam. Boleh. Tapi senang. Hamba rasa cukup beruntung. Okey, kita minta hamba music kita buat lagi sekali boleh Betul. Boleh ke? Boleh Alright. Okey. Saya penari simpanan. Tengok saya sikit. Boleh elok eh. Orang kata apa tahu, kalau dia memang dilahirkan untuk menjadi seorang penari, memang akan jadi seorang penari. Tapi kalau dia dilahirkan untuk menjadi seorang kayu, kayu jatilah dia. Ya, cikgu. Mungkin boleh buat lagi. Siapa, cikgu?
Aku mahu pula. Ya, kita berhenti rehat dulu, cikgu. Boleh, boleh. Tak ada masalah. Boleh, cikgu. Eh? Boleh, dia, boleh. Tak apa, ada lagi sebab kita tahu akan ada 3 ragam kita nak belajar hari ini. Betul, betul. Mungkin lagi 1 ragam, cikgu. Cikgu boleh kongsikan kepada kita semua sebelum kita berhenti rehat. Boleh, cikgu? Boleh, boleh. Let's go, cikgu. Ragam 2. Okey. Ragam 2, okey? Ha. 2, 3, 4, 5. Tak tu, buka. Pacakkan dia. Ini buka. Tarikkan balik ke dalam. Okey. Lepas tu, tarikkan ke belakang. Lepas tu, step. Silangkan ke belakang. Lepas tu, buka kaki ke belakang. Okey. Dan pusing step. Pusing. Dan step. Boleh? Depan sikit. Oh, okey. Cantik ke? Dah ada cacat dah aku malam ke tengok. Bukan cikgu. Saya masih lagi nak tahu macam tu step dia. Tapi boleh tak kalau cikgu buat daripada ragam 1 sampai ragam 2 dulu cikgu? Boleh, tak ada masalah. Masa tu senyum. Itu dia. Okey, kita berhenti rehat dulu cikgu kan. Kepada anda semua, kita sebenarnya ada lagi 1 ragam yang akan ditunjukkan oleh cikgu Fatin. Tapi kita rehat dulu seperti biasa boleh cikgu kan. Yang mana selepas ini kita akan kembali lagi dalam Kokurikulam Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, masih menyaksikan Kokurikulam Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Yang mana tadi kita dah tengok dah ragam 1 dan juga ragam 2 dalam Zapin Berkajang. Berkajang. Ya, saya sebab apa cikgu tadi? Berkajang. Ya, dengar cikgu. Nampaknya saya punya backup-backup tak nak membackup saya. It's okay. Ini last episode. Last episode. Okey. Sekarang ini cikgu Fatih akan tunjukkan kepada kami semua untuk ragam seterusnya iaitu ragam 4 cikgu. Betul. Tapi sebelum tu katanya ada wind up. Betul. Apa benda wind up tu cikgu? Okay, wind up ni adalah transisi antara pergerakan pantun ke pantun yang lain. Dalam Zapin dia ada transisi. Transisi itu dipanggil wind up. Tetapi dalam terma muzik kita akan dipanggil kopak. Kopak. Okey. Alat muzik kopak adalah menggunakan maruas. Okay. Jadi wind up tu macam mana dia punya langkahnya cikgu? Langkah dia adalah kita stepkan kaki ini. Okey. Last kita punya pergerakan. Step kaki kanan. Kanan. Kita angkat kaki kiri. Angkat kaki kiri. Kemudian kita angkat kaki kanan. Angkat kaki kanan. Tangan kita akan buat macam ni tangan dia ya. Macam ni. Bila kaki kanan angkat dia akan buka ke belakang. Bila kaki kiri angkat dia akan ke depan tangan ni. Lepas tu, kaki kanan angkat. Kemudian duduk. Lepas tu bangun. Kaki kiri angkat. Ada balik. Lepas tu kaki kanan angkat. Okey. Kaki kiri angkat. Duduk. 3 kali cikgu kan? Ya, betul. 3 kali. Okey. Okey, maknanya daripada sini. 1. 2. 2. 3. 4. Duduk. Kemudian 5. 6. 7. 8. Habis itu. Iya. Okey. Cikgu, saya rasa kita buat wind up dulu, cikgu. Boleh? Betul, betul, betul. Nak dengar muzik ke atau tak payah? Kita buat dengan muzik lah. Lebih senang. Okey. Okay. Boleh ke? Ha, muzik. Yep. Kita mulai daripada awal dulu. Awal dulu, cikgu. Kita boleh. Ya. Hai, cik. Okey, ha. Boleh-boleh melihat.
Nampak tak? Itulah macam saya kata tadi, cikgu. Kalau dia dah lahir jadi seorang penari, cikgu, bagi itulah apa saja. Okey, tadi okay. Itulah dia. Itulah dia. Ah. Kalau dengar kopak, kita akan terus wind up. Okey. Lepas alright. Tu kita akan buat ragam empat. Okey, ragam empat. Ah, ragam empat tu macam mana pula, cikgu? Dia punya langkah-langkahnya. Cikgu baik. Buat tunjuk demo untuk ragam keempat, okey? Boleh. Kita pusingkan kaki step ke kanan. Okey. Lepas tu, step kaki kiri. Okey. Step kaki kanan balik. Aha. Dan pacakkan dia. Pacak. Kemudian, step kaki kiri. Okey. Pusingkan dia. Pusing. Pusing lagi. Pusing lagi. Dan pacakkan dia. Okey. Itu adalah ragam empat. Kalau secara laju tempo dia, cikgu tunjukkan. Boleh. Mungkin dengan penari penari yang saya import ni, cikgu. Boleh. Boleh. Okey, kita tengok macam mana ni. Daripada mana ni, cikgu? Daripada ragam empat, kita buat demo sikit. Okey. Penari-penari buat, cikgu akan sebut sahaja ragam-ragam dia. Aha. Penari buat, cikgu nak tengok. Kita duduk tepi, kita tengok. Okay. Jadi sekarang dua penari kita akan tunjuk daripada ragam satu, sampai ragam empat. Okey. Boleh cikgu? Boleh, tetapi cikgu akan sebut saja. Okey, masuk ragam dua. Okey, masuk ragam empat. Ya. Okey, okay. Boleh penari-penari dah bersedia ke? Mungkin Maira masih lagi dalam awang-awangan. Kita bukan akan... bukan begitu, Dinda. Ya, sebenarnya penari kita ni mungkin tidak ada chemistry sebenarnya. Ya, tidak ada chemistry yang begitu kuat dia. Ya, sebab itulah. Ya. Tapi tak apa, cikgu. Yang penting mereka berikan satu persembahan yang cukup. Mantap sekali. Luar biasa. Sebabnya betul. Bukan senang tau untuk kita nak belajar Zapin. Okay. Itulah dia. Jadi, cikgu, terima kasih banyak-banyak, cikgu. Okay. Kita belajar, punya belajar. Tup. Alah, dah habis, cikgu. Dah habis dah? Sebab kalau ada tambah lagi setengah jam, insyaAllah saya boleh buat, cikgu. Wow. Ya, tapi malangnya nak buat macam mana, cikgu, betul, kan? Betul. Jadi, cikgu, sebelum kita nak tutup kelas kita hari ini. Okay. Seperti biasa, rumusan dan juga nilai-nilai murni yang kita boleh dapat untuk episod kali ini, cikgu. Silakan. Okey, nilai-nilai murni yang kita boleh dapat dalam hari ini adalah macam Maira dan Didik. Baru hari ini mereka bertemu, tetapi yang ragam pertama kita nampak keserasian mereka. Yeah. Tetapi bila cikgu sebut suruh bertemu ataupun membuat pergerakan tu masih tidak ada chemistry lagi. So nilai murninya adalah kita perlu ada keserasian apabila kita menari dengan penari yang lain. Ya, jadi betul lah orang katakan. Sebenarnya kita nak belajar menari ni, ada orang cakap daripada kecil kita dah kena mula belajar menari. Dah besar ini tak boleh dah. Siapa kata? Sebab seni ini adalah seni untuk semua. Okey, jadi terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Fatin dan juga dua orang penari yang cukup hebat iaitu Maira dan juga Didik kita. Terima kasih. Jadi kalau nak tahu apa lagi yang Cikgu Fatin ni nak ajar kepada kami semua, seperti biasalah semuanya dalam mana, cikgu? Kurikulum kesenian seni tari Didik Divi KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Okey, cikgu. Gitu. Iya, mari kita tunjuk kita punya keserasian, cikgu. Ha.
KPM.